Waalaikumsalam. Baik ya, kita teruskan kuliah kita Suratul Anfal. Suratul Anfal ya. Suratul Anfal ni surah yang ke-8. Ni ayatnya ada 75 ayat. Ya. Apa makna Anfal? Anfal ni maknanya harta rampasan perang. Dikatakan ya, surah Anfal kerana ya, di antara dalam isi kandungannya mengenai tentang ya, harta rampasan perang, pembahagian harta rampasan perang ya. Dan juga kita tahu bahawa Nabi SAW boleh menerima ya, harta rampasan perang. Dia tidak boleh menerima ya, zakat ataupun sedekah, tapi dia boleh menerima harta rampasan perang ya. Dan ya, hadiah boleh Nabi terima. Jika orang bersedekah dengan Nabi, Nabi tidak akan ambil sedekah itu. Kalau orang zakat kepada Nabi pun Nabi tidak terima. Sebabnya apa? Ya, kata Nabi itu adalah kotoran manusia. Jadi manusia nak membersihkan diri dengan zakat tadi, ya, maka bersihlah hartanya. Ya. Itu artinya ya, zakat itu adalah dari kotoran ya, manusia untuk membersihkan hartanya. Jadi dengan adanya zakat tadi, bersihlah harta tadi ya. Baik, tidak membuang masa, kita teruskan Suratul Anfal ya. Dimulakan dengan bismillah, dengan nama Allah. Ar-Rahman, yang Maha Pemurah. Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Yas'alunaka, mereka bertanya akan engkau. Anil Anfali, dari hal harta rampasan perang. Dari hal harta rampasan perang. Kul, katakanlah oleh engkau. Al-Anfali, harta rampasan perang. Lillah, kepunyaan Allah. War Rasul, dan Rasul. Fattaqullaha, maka bertakwalah olehmu kepada Allah. Wa aslihu, dan perbaikilah olehmu zata, keadaan bainikum, di antara kamu. Wa ati'ullaha, dan taatlah olehmu kepada Allah. Wa rasulah, dan rasulnya. In kuntum, jika adalah kamu, mukminin, orang-orang yang beriman. Semak semula. Yas'alunaka anil anfal, mereka bertanya akan engkau dari hal harta rampasan perang. Maksudnya,
mereka ini orang-orang Muslim bertanya kepada Nabi dari hal harta rampasan perang. Qul, katakanlah oleh engkau, hal anfalu lillahi wa rasuli. Harta rampasan perang kepunyaan Allah dan Rasul. Fattakullah, maka bertakwalah olehmu kepada Allah. Wa aslihu, dan perbaikilah olehmu zata bainikum, keadaan di antara kamu. Jadi jawapan tentang harta rampasan perang ini, ia adalah kepunyaan Allah dan Rasul. Mana tidak ada siapa-siapa dibenarkan ia mencuri atau mengambil harta rampasan perang yang pada asalnya adalah kepunyaan Allah dan Rasul-Nya. Kemudian baru dibahagi-bahagi. Setelah dibahagi-bahagi, baru harta itu jadi halal. Selagi belum dibagi, harta itu dah haram diambil. Itu masih kepunyaan Allah dan Rasul. Sebab itu perbaiki keadaan kamu. Jangan ada sesiapa yang mengambil sebelum dibahagi-bagikan. Wa atiullaha wa rasulah, dan taatlah olehmu kepada Allah dan Rasul-Nya. In kuntum mu'minin, jika adalah kamu orang-orang yang beriman. Mana jika kamu benar-benar beriman, maka taatilah Allah dan Rasul. Itulah penerangan sedikit tentang harta rampasan perang sebelum dibahagi-bagi. Masih lagi kepunyaan Allah dan Rasul. Baik, kita tengok ayat yang kedua pula. Innama, sesungguhnya tidak lain, al-mu'minun, orang-orang yang beriman, allazina, ialah orang-orang yang iza, apabila zukirallahu, telah disebut akan nama Allah, wajilat, telah gementar ia, qulubuhum, oleh hati-hati mereka, wa iza, dan apabila tuliyat, telah dibacakan ia, alaihim, atas mereka, ayatuhu, akan ayat-ayatnya, zadathum, telah bertambah ia akannya, telah bertambah ia akan mereka, telah bertambah ia akan mereka, imana, akan keimanan, wa'ala, dan atas, Rabbihim, Tuhan mereka, yatawakkalun, mereka bertawakal. Semak semula. Innamal mu'minuna, sesungguhnya tidak lain orang-orang yang beriman, allazina, yaitu orang-orang yang iza zukirallahu,
apabila telah disebut ia akan nama Allah. Wajilat qulubuhum, telah gementar ia oleh hati-hati mereka. Wa iza, dan apabila tuliyat, setelah dibacakan ia alaihim atas mereka, ayatuhu, akan ayat-ayatnya, zadathum imana, telah bertambah ia akan mereka akan keimanan. Wala rabbihim, dan atas Tuhan mereka, yatawakkalun, mereka bertawakal. Perkataan innama, ia dikatakan dalam pelaan ilmu nahu dikatakan sebagai adatul hasri, ya. Adat, ya, adatul hasri maknanya alat, ya, alat, ya. Adatul hasri maknanya alat pembatas, ya. Alat pembatas namanya. Sama dengan ilah, ilah juga alat pembatas. Macam kita katakan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Jadi bila disebut melainkan tu, dikatakan sebagai adatul hasri, mana huruf pembatas. Tak ada Tuhan lain melainkan Allah sahaja. Jadi begitu juga dengan penekanan innama. Innama sesungguhnya tidak lain. Jadi artinya tidak lain lagi. Tak ada lain lagi ciri-ciri orang mukmin apabila disebut nama Allah, gementar hati-hati mereka. Bila dibacakan ayat-ayatnya pula, bertambah imannya. Dan ya, keadaannya dia bertawakal kepada Allah. Ini ciri-ciri, ya, orang mukmin. Ya. Bila dia dalam keadaan bersalah, dipertakutkan dengan, ya, azab Allah, gementar hati dia. Ya, bila dibacakan ayat Quran pula kepadanya, maka bertambah imannya. Ini di antara ciri-cirinya. Ya. Satu kisah zaman Nabi dulu. Ya, ada seorang yang bernama Dustur namanya. Ya, Dustur. Jadi Dustur ni mengintai-ngintai bila Muhammad atau Nabi Muhammad ni, ya, keseorangan. Selalu ada orang yang mengiringi. Dia nak perhatikan saja bila Nabi bersendirian, macam tu. Ya. Satu hari, ya, setelah Nabi habis solat, dia mau pulang ke rumahnya. Dan pada masa itu, ya, cuaca memang panas. Maka dia pun berteduhlah di satu naungan. Dia berteduh, ya, sambil berbaring. Ya, maka Dustur bagi dia, maknanya ini peluang besar. Dia nak bunuh, ya, Nabi SAW. Lalu dia hampiri Nabi dan dihulurkan dia punya pedang. Pada masa itu dia kata apa? Wahai Muhammad, siapa yang boleh menahan pedangku untuk menembusi tubuhmu atau untuk menghunusmu? Tak ada orang lain dah pada masa itu. Ya, tak ada orang lain. Itu yang ditunggu-tunggu oleh Dustur. Lalu Nabi cakap apa? Allah, katanya. Dia kata, siapa yang boleh menghalang pedangku daripada menghunus tubuhmu? Nabi kata, Allah. Bila sebut Allah tu, musuh ini, yang nama Dustur ni, menggigil. Ya, lalu dia terlepas dia punya pedangnya daripada pegangan, daripada genggamannya, terlepas. Bila sebut kalimah Allah tadi, dia terus menggigil. Jatuh pedangnya daripada genggaman dia. Lalu Nabi pun ambil pedang tu.
Ya, lalu dikatakan oleh Nabi kepada Dustur ni, wahai Dustur, siapa pula yang boleh menghalang pedang ini daripadamu? Ya, Dustur tak menjawab, tak sanggup nak menjawab. Ya. Pada masa itu, ya, mengikut kisahnya bahawa ya, Dustur itu beriman. Ya. Jadi artinya kalimah Allah ini sebenarnya menggegarkan atau mengerunkan musuh-musuh Allah. Sebab itu bila dalam peperangan, tengok, dalam peperangan Islam, orang-orang Islam akan menyebut kalimah Allah. Dia bertakbir Allahu Akbar. Kalimah ini sebenarnya, kalau ada ya, syaitan-syaitan yang mendampingi orang-orang musyrikin dalam peperangan, syaitan ataupun jin-jin ini yang berdamping dengannya, yang mengapi-apikannya, dia semua cabut lari bila dengar kalimah takbir ini, ya, kalimah Allahu Akbar ni. Ya, maka yang tinggal siapa? Yang tinggal diri orang musyrikin itu tanpa didampingi oleh jin-jin yang mengapi-apikannya. Pada masa itu, keadaan diri orang musyrikin itu dah jadi kecil, menggigil dia. Atau sifat takut tu, ya, dah menjadi-jadi dalam dirinya. Pada masa itu, walaupun orang Islam, ya, bilangannya sedikit, contoh peperang Badar, bilangan yang begitu sedikit, ya, orang kafir yang ramai 3 kali ganda dalam keadaan ketakutan. Akhirnya orang Islam pun dapat mengalahkan orang musyrikin. Ya, sebab itu kalimah Allah ni, ya, kalimah yang menggerunkan, ya, musuh-musuh Allah atau menggerunkan mereka yang berdosa. Ya, bila disebutkan kalimah Allah. Apalagi dibacakan ayat-ayatnya bertambah iman. Macam mana boleh bertambah iman? Sebab bila dibacakan ayat Allah, dia faham. Dia faham ayat Allah itu. Ya, itu yang menambahkan iman. Kita ni, bangsa kita ni, sebab ramai tak faham ayat Quran. Ya, tak faham pengertian ayat Quran. Walaupun dikhatam 10 kali, ya, iman tak bertambah-tambah. Macam itulah. Walaupun khatam berkali-kali, tapi tak bertambah-tambah iman. Disebabkan apa? Ya, disebabkan tidak memahami, ya, isi kandungan dia. Ya. Jadi, ya, orang-orang yang dahulu, ya, mereka bila dibacakan Quran tadi, menambahkan iman buat mereka. Kerana apa? Kerana faham. Begitulah, ya, utusan-utusan Rasul dulu. Mereka pergi ke negara-negara yang belum Islam. Mereka sampaikan ayat Quran ini kepada mereka sebagai utusan Rasul pada masa itu. Ya. Bila, ya, dibacakan ayat-ayat Allah ni, mereka yang memahami tentang kalimah Arab ini, ya, di antara mereka, ya, masuk Islam dan mereka menangis, ya, kerana pengertian yang mereka faham daripada ayat-ayat tersebut. Ya. Contohnya macam Raja Najasyi, ya, Najasyi. Najasyi terkena utusan Nabi pergi, ya, berjumpa dengan, ya, Najasyi ini. Bukan dekat Ethiopia, daripada Arab Saudi ke Ethiopia. Dia adalah seorang raja di situ. Bila dibacakan ayat Allah Ta'ala, di antaranya mengatakan surah Yasin dan di antaranya mengatakan surah Maryam yang berkaitan dengan kisah Nabi Isa. Pada masa itu, ya, Najasyi menangis dan dia masuk Islam. Kerana apa? Ya, ayat itu, ya, sebiji seperti kitab Injil pada masa itu, ya, seperti kitab Injil, dan juga, ya, mengesahkan pula, ya, kisah Nabi Isa alaihissalam, ya, bersama ibunya dan perjuangannya. Itu yang menambahkan iman buat dia. Dan sifat orang yang mukmin juga,
wa 'ala rabbihim yatawakkalun yang hujung sekali itu. Ini sikap atau sifatnya sentiasa bertawakal Allah, kepada Allah. Ya. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Arti penyerahan diri ya, kepada Allah. Itulah tawakal. Ya. Baik, itu ayat yang kedua ya. Ayat yang ketiga ya. Nanti kalau ada nak tanya boleh tanyalah kemudian ya. Ayat yang ketiga sambung allazina, yaitu orang-orang yang yuqimuna, mereka mendirikan as-salata, akan solat, wa mimma, dan daripada apa yang razaqnahum, telah kami rezekikan akan mereka, yunfikun, mereka belanjakan. Ayat yang keempat, ulaika, orang-orang itu, hum, merekalah, al-mu'minuna, orang-orang yang beriman, haqqa, sebenar-benarnya. Lahum, bagi mereka, darajatun, beberapa darjat, inda, di sisi, rabbihim, Tuhan mereka, wa maghfiratun, dan keampunan, wa rizqun, dan rezeki, karim, yang mulia. Rezeki yang mulia. Baik, saya semula ya, ayat 4, ayat 3 dan 4 ya. Allazina yuqimunas sholata, yaitu orang-orang yang mereka mendirikan akan solat. Wa mimma razaqnahum yunfikun, dan daripada apa yang telah merezekikan kami akan mereka belanjakan. Mana di antara sifat orang-orang mukmin ya, ialah mendirikan solat. Sebab solat itu adalah ya, tiang agama. Kalau tidak dirikan solat, berarti kita telah meruntuhkan agama. Hubungan kita ya, kepada Allah Ta'ala yang paling dekat ialah solat. Bila kita dirikan solat, mana hubungan rapat kita ya, dengan Allah Ta'ala. Ya, orang yang tidak mendirikan solat, dia telah memutuskan hubungan ya, dengan Allah Ta'ala. Bagaimana ya, doa-doanya mau dimustajabkan kalau seandainya dirinya telah memutuskan hubungan ya, dengan Allah Ta'ala. Itu sebab itu sifat mukminun tadi ialah mereka mendirikan solat. Wa mimma razaqnahum yunfikun, dan daripada apa yang telah merezekikan kami akan mereka belanjakan. Maksudnya ya, seseorang yang diberikan kelebihan rezeki ya, maka berinfaklah, maka belanjakanlah ya, kepada ya, jalan Allah Ta'ala, yang ya, apa yang diperintahkan, diarahkan atau disuruh untuk kita membelanjakan.
kepada siapa yang patut dibelanjakan, ya. Situlah kita arahkan dia. Ini sifat orang, ya, mukmin. Selain daripada mendirikan solat, dia juga tidak bakhil dan tidak kedekut, ya. Dia, ya, tidak mementingkan diri sendiri. Jadi begitu rapat di antara, ya, solat dengan infak, di antara solat dan zakat. Ya, begitu rapat. Jadi hubungan kita dengan Allah solat, hubungan kita dengan manusia dengan berinfak dan berzakat. Itu hubungan, ya, antara kita dengan manusia. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Orang-orang itu, merekalah orang-orang yang beriman sebenar-benarnya. Jadi di sini nak menekankan, nak tahu ketulinan orang mukmin sebenar-benarnya, ya, laluilah ayat yang di atas. Daripada mana? Daripada ayat 2. Ya. Ayat 2, ayat 3. Ayat 2, ayat 3. Kemudian ayat 4 ini hanya nak menerangkan ketulinan, ya, orang mukmin itu. Nak tahu ketulinan orang mukmin, cirinya ada pada nombor 2, ayat 2 dan ayat 3. Lahum darajatun. Bagi mereka beberapa darjat inda rabbihim, ya, di sisi Tuhan mereka. Mana kedudukan, ya, darjat di syurga besok, beberapa darjat ketinggian di syurga nanti. Itu dikatakan di sisi Tuhan mereka. Bukan itu saja, maghfirah, keampunan, ya, mendapat keampunan, wa rizqun karim, dan rezeki yang mulia. Rezeki yang mulia itu di jannah, di syurga nanti, ya. Mereka akan mendapat rezeki yang mulia atau nikmat-nikmat yang mulia. Ayat ini kalau kita, ya, nak hafal, ya, daripada ayat 2, 3, 4 ni pun dah kira ayat lengkap, ya. Kalau kita tak baca ayat pertama tu pun tak apa. Kalau nak dihafal ayat kedua, ketiga dan keempat ni pun, ya, dah kira lengkap. Ya, sebabnya ayat 2 ni menerangkan, ya, tentang orang mukmin sebenarnya. Tentang orang mukmin sebenarnya. Yang ayat 1 hanya dia mengesahkan tentang Anfal. Ya. Ayat 2 dan 3, ya, 4, 2, 3, 4 ni adalah ayat yang menerangkan tentang sifat, ya, mukmin yang sebenar-benarnya. Baik, saya ulang balik tentang ayat ni, ya. Ayat yang, ya, yang kedua, ayat yang kedua yang menerangkan tentang orang mukmin yang sebenarnya. Bila disebut nama Allah, gemetar hatinya. Bila dibacakan ayat Allah, bertambah imannya. Ya, dan, ya, sifatnya bertawakal. Selain itu, sifatnya lagi mendirikan solat dan membelanjakan harta. Ya, baru digelar oleh Allah Ta'ala, ulaika humul mu'minuna haqqan. Orang-orang itu, mereka lah orang-orang mukmin sebenar-benarnya. Tengok. Ya, kalau tak ada ciri-ciri macam ni, ya, ada dikatakan mukmin sebenar. Ya, sudah tentu jawabnya tidak. Sebab Allah katakan, itulah nak tahu, kalau nak tahu itulah dia, mukmin yang sebenar. Ya, mukmin yang sebenar. Ya. Jadi ciri-cirinya mesti ada. Kalau tak ada ciri-ciri ini, belum dikatakan sebagai mukminuna haqqan. Sebab itu kalau nak hafal, ya, hafal ayat 2, 3 dan 4. Jadikan bacaan dalam surah, ya, solat
ya lagi baik. Di samping itu kita dapat ya memahami isi kandungan bacaan itu. Ya. Baik, kalau ada pertanyaan boleh tanya lah. Ya. Kalau ada pertanyaan dulu boleh tanya. Ya. Sebelum kita sambung. Baik, kita boleh sambung lagi ayat yang selanjutnya ya, ayat yang ke-5 pada suratul Anfal ini. Ya. Boleh kita sambung. Kama. Kama ni maknanya sebagaimana. Ahrojaka. Telah mengeluarkan ia akan engkau. Telah mengeluarkan ia akan engkau. Rob buka oleh Tuhan engkau. Min daripada baitika rumah engkau. Bilhaq dengan benar. Wa inna dan bahawasanya. Farikon segolongan. Minal mu'minina daripada orang-orang yang beriman. Lakarihun sungguh orang-orang yang benci. Baik, semak semula. Kama ahrojaka rabbuka min baitika. Sebagaimana telah mengeluarkan ia akan engkau oleh Tuhan engkau. Min baitika daripada rumah engkau. Bilhaq dengan benar. Ya, keluar di sini ialah keluar ya untuk ya pergi berperang. Ya. Keluar daripada rumah untuk keluar pergi berperang. Ya, itu ya adalah benar. Wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Dan bahawasanya segolongan daripada orang-orang yang beriman sungguh orang-orang yang benci. Mana benci itu maknanya ia tidak menyukai. Bila dengar peperangan ya keluar untuk berperang ya itu yang ya, di antara orang mukmin ini ada yang tidak menyenangi pemergian itu ya. Mana keluar yang dimaksudkan situ ialah keluar untuk ia pergi berperang ya. Itu yang maksudnya. Baik, sama lagi ya. Ayat yang ke-6. Yujadilunaka. Mereka membantah akan engkau. Mereka membantah akan engkau. Fil haq. Tentang kebenaran. Ba'dama sesudah sahaja. Tabayyana telah nyata ia. Ka'annama seolah-olah. Ka'annama seolah-olah. Yusakuna mereka diseret
mereka diseret. Ilal mauts, kepada kematian. Wahum, walhal mereka, yanzurun, mereka melihat. Baik, saya mak semula. Yujadilunaka, mereka membantah akan engkau, fil haq, tentang kebenaran. Perintah perang itu, ia adalah perintah yang benar, ia daripada Allah, bukan rekaan Nabi SAW, ya, tapi adalah, ya, kebenaran daripada Allah. Itu dikatakan mereka membantah kebenaran. Kebenaran itu ialah, ya, peperangan. Ya. Ba'dama tabayyana, sesudah sahaja telah nyata ia, nyata kebenaran itu kepada mereka. Ka'annama, seolah-olah, yusaquna ilal maut, mereka diseret kepada kematian. Jadi bila dengar peperangan atau perintah peperangan itu datang, ya, mereka seolah-olahnya macam diseret pergi mati. Macam itulah. Wahum yanzurun, walhal mereka, ya, mereka melihat sebab-sebab kematian. Adakah sebab kematian tu, ya, mesti dalam peperangan? Padahal mereka melihat sebab-sebab itu. Ya, terkadang, ya, tak pergi perang, ya, pun mati juga. Ya. Dalam keadaan yang begitu aman, pun mati juga. Jadi jangan, ya, maknanya jadikan alasan bahawa bila perang itu pergi mati. Itu tak. Ya. Jadi, ya, mereka melihat sebab-sebab, ya, kematian itu. Tak mesti mati itu dalam peperangan. Khalid bin Walid teringin nak mati dalam peperangan. Teringin nak mati dalam peperangan makna nak mati syahid dalam peperangan. Ya. Tapi dia tak mati. Akhirnya matinya di atas katil. Bukan mati dalam peperangan. Tapi nak kira cala, badan dia dah penuh dengan cala-cala. Ya, cala-cala pedang penuh. Tapi tidak mati dalam peperangan. Sebab itu, ya, kena faham. Ya, mati itu, berperang itu tak mesti pergi mati. Tapi berperang itu satu kewajipan untuk menegakkan kalimah Allah tegak di muka bumi. Dan diletakkan kalimah Allah itu paling atas. Dan kalimah orang-orang kafir di sebelah bawah. Bersama lagi, ayat yang ke-7, ya. Waiz, dan ingatlah di waktu. Ya'idukum, ia janjikan akan kamu. Allahu, oleh Allah. Ihda, salah satu. Ta'ifataini, dua golongan. Annaha, bahawasanya ia, lakum, bagi kamu.
Wa tawadduna, dan kamu ingin. Yang kamu ingin, anna bahwasanya, ghaira yang tidak, zati mempunyai, syaukah senjata, takunu ia ada, lakum bagi kamu. Wa yuridu, dan ia berkehendak, Allahu oleh Allah, an bahawa, yuhikka ia membuktikan, al-haqqa akan yang benar, bi kalimatihi dengan kalimah-kalimahnya, wa yaqta'a dan ia binasakan, dabira akan akar umbi, al-kafirin orang-orang yang kafir. Satu ayat lagi. Liyuhikka, supaya ia membuktikan, al-haqqa akan yang benar, wa yubtila dan ia membatalkan, al-batila akan yang batil. Walau dan jikalau, kariha telah benci ia, al-mujrimun oleh orang-orang yang berdosa. Baik, semak semula. Wa iz ya'idukumullahu ihdat ta'ifataini, dan ingatlah di waktu ia janjikan akan kamu oleh Allah salah satu, dia dua golongan. Satu golongan musuh ni bersenjata, satu golongan dia tidak bawa senjata, dia hanya bawa barang-barang. Dia barang-barang saja, barang-barang yang diperlukan. Ini termasuk makanan dan sebagainya. Yang segolongan lagi, dia membawa senjata. Annaha lakum, bahawasanya ia bagi kamu. Maknanya kalau dapat ya golongan yang tidak membawa senjata, itulah yang dia nakkan. Wa tuwadduna, dan kamu berkendak dan kamu suka, anna ghaira zati syaukah, bahawasanya yang tidak mempunyai senjata. Yang kamu suka adalah rombongan, ya, rombongan tentera itu yang tidak mempunyai senjata. Itu yang kamu inginkan. Ya. Takunu lakum, ia ada bagi kamu. Itu yang kamu nakkan. Ya. Wa yuridullahu,
dan ia berkehendak oleh Allah an yuhiqqal haqqa, bahawa ia buktikan akan yang benar bi kalimati, dengan kalimah-kalimahnya. Wa yaqta'a dabirul kafirin, dan ia binasakan akan akar umbi orang-orang yang kafir. Yang membawa senjata tu, kumpulan musuh yang bawa senjata, kumpulan musuh ada dibagi dua, satu bawa senjata, satu bawa barang-barang. Jadi orang mukmin ini senang kalau dapat menggempur orang yang bawa barang-barang itu. Ya. Tapi Allah mengendaki supaya Allah nak buktikan yang benar itu adalah benar. Dan Allah nak binasakan orang-orang yang kafir. Wa yaqta'a dabirul kafirin, dan ia binasakan akan akar umbi orang yang kafir. Liyuhiqqal haqqa, supaya ia buktikan akan kebenaran. Kebenaran ataupun janji yang Allah berikan kepada Rasul, yaitu janji kemenangan, mereka akan terbukti. Itu yang Allah nak buktikan kebenaran itu akan muncul, yang pada asalnya mereka tak senang, mereka benci, tak suka, Jadi selepas itu, maka Allah nak tunjukkan yang benar itu benar. Wa yubtilal batilah, dan ia membatalkan akan yang batil. Yang batil ni ialah perbuatan-perbuatan akidah yang melampau, iaitu mempersekutukan Allah Ta'ala. Iaitu syirik, mempersekutukan Allah Ta'ala. Jadi supaya ia dapat membatalkan akan yang batil. Walau karihal mujrimun, dan jikalau telah benci ia oleh orang-orang yang berdosa. Orang berdosa ni orang kafir, supaya, atau disebut musyrikun, orang musyrik. Walaupun orang musyrik ini tidak senang, maka yang benar tetap akan benar, dan yang batil akan terhapus, walaupun dibenci oleh orang-orang yang berdosa, mujrimun.